Assalamualaikum. So hari ni hari ketiga kita berbengkel untuk penghasilan video PDBC bersama guru-guru. Dan sesi pagi ni adalah sesi bersama Cikgu Romy untuk penggunaan green screen ataupun screen hijau tu lah. Okey, jadi kita jom tengok apa yang dia ada buat hari ni. Okey. Okey, bersama dengan saya hari ini adalah Cikgu Romy. Jadi Cikgu Romy rakam ya. Tak ada yang cut. Okey, so bersama dengan saya sekarang ini adalah Cikgu Romy, iaitu jurulatih untuk bengkel kita. So Cikgu Romy cerita sikit. Okey, hari ini peserta diberi tugasan kepada 4 kumpulan aplikasi berkaitan dengan OBS, Open Broadcasting Software. So kita nak tengok hasil daripada lebih kurang 30 orang guru dengan 4 konsep yang berbeza. Okay, nantikan. So apa expectation Cikgu Romy lah daripada hasil kerja guru-guru yang buat pada hari ni lah? Sebab dia baru datang 3 hari kan? Okay, expectnya sangat tinggi dan mungkin boleh menghasilkan setaraf TV Al-Hijrah sebenarnya. Jangan tak percaya. Okay. Belum habis lagi. TV Al-Hijrah bukan sekarang ya, bukan sekarang. Lagi setahun. Sebab saya pun ambil masa lebih kurang 10 tahun untuk master ni. Betul. Okay, jadi kita faham masing-masing punya ni kan. Cuma latihan lebih lagi diperlukan lah. Okay, so nak tengok cikgu-cikgu kita buat apa dan apa hasil akhir dia orang. Okay, sekejap lagi tu kita tengok. Okay. Jom. Ini laptop ni dah nak buang kayu. Okey. Hujah bentuk satu. Premis yang pertama, semua A ialah B. Premis yang kedua, C ialah A. Okey. Assalamualaikum. Saya Cikgu Suhaila akan menjelaskan teknik menjawab matematik SPM kertas 2 bahagian A, terutamanya soalan kebat iaitu soalan dalam bentuk